Assalamualaikum guys, selamat datang ke rancangan DIY Asal Boleh. DIY Asal Boleh. Korang pernah ada masalah tak? Bunyi macam cengkerik dekat bahagian tayar kereta korang semasa bergerak. Bunyi tu, yang bunyi macam cengkerik dekat tayar tu, sebenarnya bukan kereta korang rosak, tetapi sengaja dibuat bunyi tu. Kerik tu, krik tu, tanda brake pad korang dah haus dah habis dah. Dia punya part dah habis dah. Ni brake pad yang baru, masih tebal lagi, you guys tengok. So kita boleh tengok kat sini lah. Sini ada tanda dia. So ni jarak dia lah. Maknanya kalau dah sampai habis garisan ni, brake pad korang dah habis lah. Kalau masih panjang garis ni, masih banyak lagi brake pad korang. Yang ni brake pad yang dah habis dah makan. So sebenarnya bunyi yang terhasil krik-krik tu datang dari sini. Ni nampak ni besi ni, memang direka bentuk bila brake dah habis, dia untuk mengelakkan daripada disc brake korang ni rosak, termakan besi ni. So dia buat satu sistem ada bunyi ni. Bandingkan yang baru, so tengok ni besi ni dekat sini. Maka bila brake korang dah habis, sampai ujung ni, dia tersentuh besi ni, dia akan bunyi krik, krik, krik. Tu tanda brake pad korang dah habis. So step pertama, kita kena buka tayar ni. Dah malam, so saya cepat-cepat sikit. So saya dah buka tayar. So apa yang you guys kena buat, cara nak tukar, mula-mula dia ada dua skru clamp ni. So buka salah satu lah. Saya selalu buka bahagian atas. Ada orang suka buka bahagian bawah. So buka skru ni, dan tolak ini ke bawah. Okay, slow-slow, dan boleh cabut. Yes, so ni yang baru. So kita install lah. Yang ada bunyi ni duduk sebelah dalam. Okay guys, biasanya benda ni dia terkeluar. Ni saya dah tolak. So saya pakai besi untuk tolak dia punya piston ni. Tolak macam ni lah. Twirl, tarik je, twirl je untuk tolak dia ke bukaan. So dia terbuka sebab tadi dia dalam keadaan clamp. So you guys pun boleh juga beli benda ni untuk buka. So kalau tak ada benda ni, guna ni besi untuk twirl tolak. Alright. Guys, macam biasa dah sampai lewat malam, maghrib lah. So tadi settlekan terus, masih ada masa lagi untuk solat lah. Jangan lupa guys, solat tu penting So saya test drive dulu kereta. So kita tengok okey tak brake. Okey, brake okey. Mula-mula sebab kita dah tiaw besi omboh tadi, kita dah pusing macam tu. So dia mula-mula dia tak makan. Bila kita kena try, kita pump 2-3 kali, sebab kita tak buka dia punya valve connection, dia punya hydraulic punya sistem tu kita tak buka. So tak ada lah masuk angin. Dia tak kacau okay? Dia tak kacau sistem hydraulic tu. So okay, sekarang alhamdulillah, so dah selesa untuk kita travel jauh. Okay, jangan lupa like, share and subscribe. Jumpa lagi dalam rancangan DIY Asal Boleh. Jangan ragu-ragu guys. DIY
Asal boleh.